hi for kepada followers Atila Rehan dan juga viewers di luar sana. Tadi kita hanya buat selingan look pada hari ini. Yes, yes. So, siapa yang tertanya-tanya hari ini, saya memakai head wrap daripada Nengko Razali yang very nice. So, sesuai kepada mereka yang suka buat makeup untuk pelanggan customer. So, instead of you mengotorkan your tudung, so you all boleh gunakan this head wrap. Dan juga kepada fan-fan turban. Yes, this is sangat-sangatlah boleh membuat apa-apa sahaja fashion yang you nak. Nanti kita akan tunjuk ya the next video. Alright, so kita akan mulakan makeup kita pada hari ini. Lupa, hari ini kita nak memperkenalkan satu produk juga daripada lokal, iaitu sekejap WOWWA TR. You all boleh saja scroll FB dia dan juga IG, ada banyak. Dan hari ini kita akan buat makeup ini menggunakan semua produk WOWWA TR. Real beauty.